Berita terkini mengenai info bola sepak Malaysia. Declan Lambert dan Zafri Yahya telah dipanggil oleh jurulatih Harimau Malaya iaitu Kim Panggon untuk menyertai skuad kebangsaan bagi menyertai kejohanan jemputan Piala Kings Cup Thailand. Kita sudah maklum yang KLCT meminta untuk pelepasan dan pengecualian kepada player mereka untuk join skuad negara pada kali ini disebabkan KLCT tak cukup player untuk bermain di saingan Liga Super. Namun begitu, Kim Panggon telah menolak permintaan Bojan Hodak dan KLCT kerana Kim Panggon mahu menggunakan Declan Lambert dan Zafri Yahya di skuad kemasaan. Namun apa yang terjadi? Declan Lambert hanya diturunkan di separuh masa kedua ketika menentang Thailand dan Zafri Yahya langsung tidak berpeluang untuk diturunkan dalam kedua-dua perlawanan di Kings Cup Thailand. Hal ini yang menyebabkan jurulatih KLCT iaitu Bojan Hodak tidak berpuas hati dengan tindakan jurulatih Harimau Malaya iaitu Kim Panggon terhadap dua pemain KLCT, Zafri Yahya dan Declan Lambert. Bojan Hodak mengkritik Kim Panggon dan mengatakan lebih baik Zafri Yahya dan Declan Lambert dan duduk training dengan KLCT daripada join Harimau Malaya. Bojan Hodak cakap lagi yang Declan dan Zafri hanya pergi bercuti saja di Thailand. Kata Bojan Hodak, jurulatih mempunyai pilihan pemain untuk dipilih selain pemain-pemain saya. Tetapi dia berkata dia mahu mencuba mereka. Lihat apa yang berlaku di Chiang Mai. Dia tidak pakai pun mereka. Dia, Coach Kim Panggon, hanya membawa kedua-dua pemain saya pergi bercuti. Mereka sepatutnya kekal bersama kami untuk lawan pasukan Penang. Tetapi, beliau Kim Panggon tak nak lepaskan mereka dan Kim Panggon tak menggunakan mereka dalam skuad kebangsaan. Saya rasa mereka, Declan dan Zafri, hanya membuang masa saja di sana, kata Bojan Hodak kepada wartawan. Ada peminat juga yang berasa kecewa kerana kenapa Zafri Yahya masih belum bermain untuk skuad Harimau Malaya dan mendapat kad pertama bersama Malaysia kerana mereka menganggap Zafri Yahya perform di Liga dan lebih baik turunkan Zafri daripada bagi Muhammadu Sumareh bermain. Buat Coach Bojan Hodak, janganlah beremosi mengenai perkara ini. Ya, memang betul Zafri dan Declan tidak dapat banyak minit permainan bersama skuad Harimau Malaya. Mungkin disebabkan taktikal pasukan, Declan dan Zafri tidak dapat diturunkan oleh Coach Kim kerana skuad negara lawan tim yang rankingnya lebih tinggi dan intensiti perlawanan yang sukar memaksa Coach Kim Panggon hanya menurunkan pemain-pemain yang lebih berpengalaman bersama skuad Harimau Malaya di peringkat antarabangsa berbanding Declan dan Zafri. Namun begitu, dengan Zafri dan Declan join latihan pusat skuad Harimau Malaya pada kali ini, ia dapat membantu meningkatkan lagi moral mereka supaya mereka lebih bersemangat untuk terpilih lagi oleh Coach Kim bagi call up Harimau Malaya yang akan datang. Mesti Zafri Yahya dan Declan Lambert mahu tersenarai lagi di skuad Harimau Malaya pada Piala AFF hujung tahun nanti. Dengan Zafri dan Declan join training skuad negara kali ini, ia dapat memudahkan mereka lagi untuk faham apa taktika yang mahu diterapkan oleh Coach Kim di skuad kemasaan supaya apabila nama mereka dipanggil dan dapat call up, mereka sudah tahu taktika dan corak permainan skuad negara pada masa akan datang. Terus menjadi